di mana yang melahirkan Perdana Menteri ialah UMNO. Dan dalam UMNO sendiri minta ditukar Perdana Menteri. Penggantinya, kalau ikut status quo, timbalan Perdana Menteri. Iaitu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib. Yang Berhormat Gua Musang pun ada istihar untuk bersedia menjadi Perdana Menteri. Parti Keadilan juga menonjol Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya pula ini nak cadang, kalau boleh rakyat sokong, Yang Berhormat Datuk Seri Haji Hadiawan jadi Perdana Menteri. Saya nak fokus masalah dasar ekonomi baru ini. Banyak duduk kritikaikan dan jadi bahan politik untuk mendapat sokongan undi. Yang saya nak fokus ialah matlamat yang digubah dalam dasar ekonomi baru dulu, iaitu 30% untuk bumi putera. Ini yang pentingnya. Soal apa jadi berdasar ekonomi baru itu persetan kan. Selagi matlamat ini tidak tercapai, selagi itu perpaduan kaum tidak akan wujud dengan kekal. Saya orang Melayu, Tuan Setua, baru ini persidangan GABIM, Gabungan Ekonomi Melayu. Sebelum ini, 2 minggu lepas berlaku mesyuarat Badan Bertindak Melayu. Kemudian, 2 hari lepas, Kongres Pemufakatan Orang-orang Melayu. Jelas, saya nak baca angka, Tuan Sri Ketua. Apa yang jadi sekarang? Selepas tahun 90, ini dah tahun 2000 berapa dah? 2008, dah lepas tahun, 18 tahun selepas dasar ekonomi baru. Ini kedudukan ini. Semua dengar, termasuk kaum-kaum Melayu. Dari segi pemilikan equity, Melayu 18.9%, bukan Melayu 40.6%, asing 40.5%, pemilikan syarikat Melayu 20.3%, bukan Melayu 75.7%, asing 4%, pemilikan bangunan komersial 11.7%, bukan Melayu 80.3%, di Berjaya Times Square, berapa ribu lot ada, satu pun tak ada untuk orang Melayu. Ini isunya. Soal apa yang jadi dengan dasar kena baru orang tu, pulau orang tu, kau, semua dah dapat manfaat. Yang dalam kerajaan, yang di luar kerajaan sekarang pun, dulu pun dengan anak-anak kroni pun, semua yang semua sedih.